Dan Julai. Expiry. Ini MOU kerajaan dengan PA. Inilah kadang-kadang kita nak cakap. Kita bercakap kadang-kadang kena buat. Kadang-kadang kita bercakap ni kerana kita ni mewakili suara faction. Kita tak mewakili suara hati kita sebagai ahli politik yang bebas. Kalau ahli politik yang bebas, masa betul kata betul, masa salah kata salah. Bila kita masuk politik cara puak, kita kira kalau orang bukan puak kita cari dalam je nak medang. Walaupun orang tu bercakap benda betul. Masuklah isu 30 bulan ni. Bila saya cakap tentang itu, pertama kena faham, MOU tu siapa? Parti dengan parti ke kerajaan dengan parti? MOU ni. MOU tu antara kerajaan, pimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri dengan Pakatan Harapan, PH. Maksudnya kerajaan dengan parti. MOU tu bukan parti buat. MOU tu kerajaan. Dan kerajaan tu waktu itu, jadi kerajaan waktu itu diputuskan oleh kabinet, diwakili oleh 3-4 orang menteri. Menteri daripada Bersatu, Hamzah. Menteri daripada UMNO, saya. Menteri daripada apa lagi, apa PAS, Taki Udin. Mewakili siapa? Mewakili UMNO ke? Tidak, mewakili kerajaan. Sebab itu adalah parti, pendirian parti pembangkang terhadap kerajaan, yang mana pembangkang merasakan kerajaan pimpinan Datuk Seri Zainal Sabri ini perlu distabilkan. Setelah berlaku ketidakstabilan dan kita bentuk kerajaan, pembangkang berpendapat pimpinan Datuk Seri Zainal Sabri perlu distabilkan dan fokus kepada pemulihan negara, membela hal-hal rakyat dan bukannya berpolemik sepanjang masa tentang parti politik. Lalu mereka secara sukarela menandatangani memberi sokongan kepada Perdana Menteri. Orang tak faham. Dia tak faham di situ. Saya ni bila cakap juga, saya cakap sebagai saya mewakili kabinet. Dan saya penanda tangan. Dan saya perunding. Saya yang duduk dan berunding mewakili kabinet. Jadi, waktu kita berunding tu, kena faham tu. Apa dia isunya dulu? Bukan parti dengan parti. Pembangkang dengan kerajaan buat keputusan tidak akan gugat kerajaan, akan sokong usul kerajaan dan sebagainya supaya kita tumpu pada pemulihan negara. Bukan saja soal bajet, kalau kita berhubungan semua sekali. Jadi bila sign MOU itu ada dua perkara, tak dekat saya tiga bracket satu dan tiga bracket dua ke, lebih kurang kan. Yang pertama tu dia kata persefahaman ini adalah berkuat kuasa sehingga parlimen dibubarkan. MOU tu berkuat kuasa. Ini bukan kata-kata saya. Ada budak tulis, dia kata pendapat saya kenapa ikut suara PA. Saya cakap apa yang ada tertulis dalam MOU. Jadi kalau kita belajar macam tu dah buat sikit sebab kita ada PhD. Kalau PhD ke pergi ke Harvard ke, tapi you malah membaca. Sebab you menulis nak mengetam orang. Kalau orang tak balik, macam saya dah siap jadi ketua ni tak suka nak mengetam orang balik. Ada 31. Cuba baca. Tidak akan mengusulkan pembubaran parlimen sebelum 31 Julai ni. Itu satu yang kuat kuasa. Atas lagi. Perkara 2. Okey, 2.1. 2.1. Reformasi. Memerenda persefahaman ini hendaklah berkuat kuasa daripada tarikh perjanjian ini ditandatangani dan hendaklah terpakai sehingga pembubaran Parlimen Malaysia yang ke-14. Itu dokumen tertulis. Bila Anwar Musa cakap, itu bukan pendapat pribadi saya. Saya cuma menceritakan fakta. Dia tak fakta. Faham. Tak faham 31 Julai tu apa. Kalau tak faham, kita berfaham. Kita nak mengentam orang, kita main semua. Perdana Menteri kita nak hantam, Munirlah hantam. Semua orang, semuanya level sama level dengan kita. Semua kita nak hantam orang. Tak boleh juga. Kita faham. Tapi tak faham. Jadi, kadang orang meluat juga gitu. Jadi, saya nak ulang balik. MOU tu antara kerajaan dengan parti. Kemudian, dalam MOU tu tertulis kuat kuasanya sehingga parlimen bubar. Kemudian, bila kata hari parlimen bubar, tak ada
dia cuma dia cakap, cakap situ tarikh tak boleh berubah. 31 cuma kata parlimen tidak akan dibubarkan. Itu dia tak faham. Jadi sekarang ini orang setengah faham, dia kata 31 bulan maka tak ada MOU. Tidak, MOU tu ada, cuma tarikh tak boleh berubah sudah tidak ada artinya. Kalau dah berubah lepas 30 Julai boleh, tetapi itu terpulang dah pula adalah lagi. Nah, jadi ada orang kata kepada saya, parti buat keputusan tidak akan disambung lagi MOU. Tak berakhir. Pertama, parti tidak boleh buat keputusan. Itu kerajaan dan pembangkang. Kerajaan itu UMNO hanya minoriti. UMNO hanya 30-40 kursi daripada 116. Tak sampai 1/4 ataupun lebih kurang 1/4 saja kita di situ. Jadi kerajaan, saya kata, bukan parti. Parti boleh buat keputusan, tapi dia tidak binding atas kerajaan. Dulu, bila parti buat keputusan, dia binding upon government, sebab government is a biar barisan nasional government. But this is not barisan nasional government, it's a barisan glad government. Dia suruh Budiman masuk, habis balik. Dulu, saya Hussein Al-Attar pernah kata, dia kata banyak orang masuk universiti, tapi ada yang jadi intellectualisme dan berbalisma. Intellectualisme ni you buat argument dan sebagainya kena berasaskan fakta. Mana kita guna daya intelek. Tapi kalau kita masuk news hari pun, kalau kita orang Kelantan kata pakai degi po'o, kita pakai degi, kita pakai tam, ya, kita boleh digelak orang. Jadi balik pada saya, cuma nak beri fakta. Pertama, MOU itu antara kerajaan dan pembangkang. Yang kedua, MOU itu dipersetujui nak menstabilkan kerajaan supaya kita bersama-sama boleh fokus pada agenda rakyat dan boleh melakukan transformasi parlimen. Ya. Yang ketiganya ialah kita kata tak boleh bubar sebelum 30 Julai sekurang-kurangnya. Tarikh bubar bila tak ada, silent, terpulang pada kerajaan nantinya. Jadi itulah fakta yang saya kata, bukan ada komen, kenapa saya ikut suara PH? Kenapa saya ikut suara dia? Saya bukan ikut suara dia, saya kata fakta dalam dalam dokumen tu begitu. Ah, itu isu. Tak faham dekat lagi tu, tak tahu. Ada orang teruk pun di mana. Ada orang suruh saya jawab gini, saya sekarang dah tak suka jawab tip for tat secara individu, sebab saya tak nak musuh orang-orang individu. Saya cuma minat nak buat kerja.